Johari Ghani membidas keras-kerasnya tuduhan Khalid Samad kononnya beliau berdiam diri mengenai isu penggunaan Akta Pengambilan Tanah 1960 di flat B KNS Kampung Sungai Baru dan meminta ahli politik itu jangan mempolitikkan isu penduduk Kampung Baru untuk pilihan raya. Katanya beliau bukan sahaja tidak menyokong penggunaan Akta Pengambilan Tanah di Kampung Baru, malah kawasan itu boleh dibangunkan semula tanpa perlu menggunakan akta kontroversi itu melalui projek UDA Legacy. UDA Legacy atau Legasi Kampung Baru ialah sebuah pangsa puri yang dibina oleh UDA Property di bawah kepimpinan Johari siap pada 2020. Pangsa puri yang kini dinilaikan antara 700,000 hingga 2.8 juta ringgit itu mempunyai unit-unit rumah yang sudah diberikan kepada penduduk yang menerima tawaran pembangunan semula kawasan mereka. Kata Johari, pada 2017 semasa menjadi ahli parlimen Titiwangsa, seorang pemaju tampil untuk membentuk usaha sama membangunkan semula kawasan tersebut. Namun beliau tidak yakin dengan cadangan tersebut, malah menasihati penduduk agar jangan menandatangani sebarang perjanjian. Bagaimanapun, selepas beliau kalah pada PRU 2018, pemaju itu kembali dan berjaya meyakinkan 89% daripada penduduk flat itu untuk menandatangani perjanjian dengannya. 5 tahun. Tapi now it's already 4 years, 8 months. Work have not started. And then blok-blok itu dah dikosongkan. Tapi tak ada lagi kerja-kerja yang dilakukan. Masih terdapat 11% penduduk yang tinggal di kawasan itu yang telah digunakan akta pengambilan tanah oleh kerajaan dan juga pemaju tapi masih belum dapat bayaran. Katanya Khalid dan ahli parlimen sebelum ini iaitu Rina Harun nampaknya tidak cukup peka berhubung kebimbangan sekitar perjanjian itu. Johari menarik perhatian FMT kepada satu perjanjian antara pemaju dan pemilik flat PKNS Kampung Sungai Baru sekitar November 2018 yang begitu meresahkan beliau sehingga hari ini. Perjanjian yang dimaksudkan oleh Johari itu seperti yang dilihat oleh FMT menunjukkan bahawa ia ditandatangani pada 3 November 2018 ketika Khalid Menteri Wilayah Persekutuan.